Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Ihsan Yahya. Ini Buletin Awani. Barisan Nasional percaya kemenangan calonnya Zakaria Hanafi di Semenyih menandakan wujud sentimen jelas serasa tidak puas hati rakyat terhadap prestasi Kerajaan Pakatan Harapan. Timbalan Pengerusi BN, Datuk Seri Muhammad Hassan berkata, demografi Semenyih boleh memberi gambaran secara keseluruhan perasaan majoriti rakyat yang berpangsa Melayu dan beragama Islam, terutamanya mengenai janji manifesto pilihan raya umum yang tidak ditepati. Kalau dulu semasa di Cameron Highland, orang banyak kata bahawa kita menang kerana Cameron Highland ini adalah masyarakat luar bandar jauh. Ada yang mengatakan bahawa Cameron Highland, orang Cameron Highland tak tahu apa-apa. Tetapi seperti yang disebut tadi, bahawa real test case-nya adalah di Semenyih ini. Bahawa ada penduduk di luar bandar, penduduk di semi bandar dan juga dalam bandar. Dan majoritinya pengundi adalah pengundi Melayu. Ya? Jadi kemenangan ini amat baik menggambarkan bahawa, bolehlah saya katakan bahawa ia merupakan referendum rakyat. Untuk menyatakan bahawa rakyat berasa kesal dan berasa tidak puas hati di atas prestasi Kerajaan Pakatan Harapan setakat ini. Ya? Setakat ini, I don't have the crystal ball though, but with the cooperation between two parties, I think dia memberikan advantage kepada kita. Kalau tidak, kita dulunya tidak bekerjasama dan banyak kursi-kursi parlimen yang ditandingi semasa pilihan raya ke-14, kita rugi kerana PAS, BN dan Pakatan Harapan bertanding. Jika kita lihat berpuluh kerusi parlimen, majoriti yang didapati oleh calon PAS dan calon Barisan Nasional kalau nak dibandingkan dengan calon Pakatan Harapan. Bolehlah kita katakan bahawa kerjasama ini akan mendatangkan faedah kepada kedua-dua pihak.